Saya bagi pengumitas. Kami baru masuk sih, Pak, yo. Baru masuk sih. Berapa diminta? Berapa diminta? Berapa diminta? 100 ya saksinya, Nak. Oke. Ini seluruh saudara-saudaraku. Ini saudara-saudaraku. Maju. Baik-baik, tapi dia enggak mau. Peler, baik-baik apa dia? Kamu ngusir kayak itu kawan aku. Bukan ini saudara, ini tolong bantuan saudara-saudaraku merapat. Tunggu ini ya, jangan tidak kamu tunggu. Ini paksa supirnya. Sudah nggak salah kamu, kamu tuh nggak dikit-dikit nak duit. Dikit-dikit kamu nak duit. Ini ya, ha. Jangan itu. Tolong share ke seluruh anggota komunitas. Udah, hei. Udah, seluruh lah kau. Kanak ngebuk lah lah. Woi. Kanak ngebuk lah. Bisa suara kau. Kanak ngebuk. Udah, woi. Kanak ngebuk lah kau. Bisa suara. Udah. Kanak ngebuk lah. Lebih, Pak. Ucuk awa aku ni wong das tes. Iya. Iya, dia ni orang lebihan. Kanak ngebuk lah kamu, eh. Iya, pilih. Juna. Aku juga baca. Kau nak pilih-pilih. Iya. Kanak ngebuk. Kau tonton kau. Tonton, iya, tonton. Kanak ngebuk masih, Pak, eh. Kan aku ditakutin kau. Bebe ngadu. Bebe aku dia. Kau. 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 Kau.